Kan? Yes. Kau punya master list. Buka. Master list kau. Yang ada 900 lebih ni kan. Mula-mula sekali, kau buatlah red flag. Warna merah, bendera merah ni menunjukkan company tu tak sunat. Faham? Dah buat belum? Buatlah test. Aku ni tu dah lama tak buka. Oh, ini tak susah. Ini cuma dia beritahu. Alamak. Nak profesional. Eh, bawah ni aku tak tanda baca bawah ni. Mana mouse kau ni? Wah. Dia macam ni kan? Kau punya master list ni. Ni. Master list kau mana? Ni, watch list ni kan? Macam ni, tengok yang tak sunat, kau tanda bendera merah. Contoh, benda dia aku cakap ni kan. Kita tengok ni. Hong Kong Bank. Kau tekan sini, pilih bendera merah. Jadi kau tahu benda ni tak sunat. Kau ni, ni real time data dah tak subscribe ni. Kau kena subscribe. Faham tak untuk real time data? Sekarang ni kau delay 15 minit ni. Kau lama tak top up kot. Macam tu lah bendera merah tu. Jadi kalau nak tengok dia sunat ke tak, macam mana? Macam mana tu? Tengoklah M Plus kau. Mana M Plus? Kau nak pakai telefon pun boleh. Buka M Plus kau. Dulu. Kepala toncit kau lah. Janganlah. Hei. Ni laptop itu hari kau ke? Atau baru beli? Ya. Laptop baru beli ke itu hari? Ya, itu ni. Okey. Kau jangan ngada-ngada habiskan duit beli yang baru tak sudah-sudah. Terik ni bangang ni agak laptop je baru. Yang pulang kau mana? Buka lah pakai telefon. Yang ini buka pakai laptop. Dah tahu kau slow. Kita slow buat cara slow. Tak payah nak laju sangat. Kadang kita lupa. Kita nak jadi orang lain. Buat apa kita jadi diri kita lah. Kan? Mesti ingat je. Tengok kat situ. Tekan lah yang banyak tu. Tekan tu. Syarif tu lah. Betul tu. Mangkuk sini. Dah berkali-kali aku ajar kau. Macam ni kan? Ni dekat sini. Okay. Kalau kau nak tengok kami lah. Ni macam ni top 30. Kami yang main. Yang aktif. Hari semalam lah Jumaat. Ni gainer persen cuma user. Dari sini kau boleh check satu-satu company lah. Contoh favorite ni kan. Kau nak check apa company apa bermula huruf A. Betul kan? Wajah A. Tapi macam ni penat lah 3A ni kan. 3A sunat. Dia paling bagus dekat komputer M Plus. Kalau ada sukun tu dia sunat lah. Faham? Buat lah tengok. Kalau tak ikut je aku punya ni. Kau ni pun memang pemalas. Tekan ni simbol ni bermula A. A susun. Yang merah ni kau ikut. Tanda merah. Tekan dulu simbol tu. Simbol ni tekan susun huruf A. A atas. Kan? Dah. Tekan. Pergi atas sekali. Tekan lagi sekali. Okey, yang tu padam semua yang merah tu. Sebab tu dah nama dah tukar. Alamak. Itu pun mau ajar ke? Okey. Macam ni maksudnya 3A kau tak ada. Tambah. Syarif tu plus tu. Letak 3A. Ini benda kat rumah buat bukan dekat sini. Ini macam muntah lah cikgu. Okey tekan. Tanda plus tu. Okey dah. Dia dah ada bulat macam tu. Sniper maksudnya dah masuk lah tu. Tekan. Kan balik, angkah. Bawah tu ada kan 3A. Okey, pergi atas balik. Ini bukan belajar saham.
Ini belajar komputer namanya. Dah macam arwah Ustaz Syukur lah kau punya perangai. Ha, tanda satu-satu. Eh, yang merah je kau cari sekarang ni. Ni Sarif Dol, ABMB. Ha. Yang merah je. ADB. Alah. Yang hijau ni semua aku punya homework. Dahlah kau malas. Kan? Ingat kau tengok bola ke semalam? Tak ingat. Mana tahu JDT kau pergi turun kan? Setia dengan JDT, konon je lah. Okay, lagi. Ion kredit. Ha, Mega. Ha, Afim. Ha, Airport. Lion. Airport pergi jauh apa? Ha, okay. Ha, Lion. Nembang. Ha, buat lagi sampai bawah. Ha, apa pula? Airpin dah. Airport dah. Lion dah. Nembang dah. Anju. Ha, Apex. Okay. Ha, Apasia. Amanda. Astro. Astino ni. Astro dulu. Ha. Astino sunat. Atlan. Aurora. BAT. BAT? Hmm. Ubat. Wokok. British American Tobacco. Bisham. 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 Berjaya Asset. Berjaya Asset. BJ Asset. BJ Corp. BJ Land. Box Pack. Box pack. Nah, tu dah box pack. Okay, Bright. Can One. Can One. Carlsberg. Carlsberg. Kecah. CEB. CIB. CEB. CFM. Cintek. Cintek. CFM dah. Add lah kalau tak ada. Add tadi lah tu ada. Macam mana? Lalu. Benda. Cita. CMB. Cintek. Cita. Cintek. Cintek Plantation. CIMB. CIMB tak ada. Dia bank lah abang kau. CN Asia. Sinau Hua. Coastal. CRG. CSH. CRG. CSH. BCH Care. D baru. D. DSK. Nah, BCH Care.